Tansu yang kedua, kerajaan sentiasa memberi perhatian yang khusus kepada isu tuntutan bertindih di Laut China Selatan yang melibatkan Republik Rakyat China dan beberapa buah negara ASEAN iaitu Malaysia, Brunei, Darussalam, Vietnam dan Filipina. Tuntutan Malaysia di kawasan Laut China Selatan adalah seperti yang digambarkan peta Malaysia 1979 dan ianya merangkumi sebahagian kecil Kepulauan Spratly yang dari segi geografinya terletak di bahagian selatan Laut China Selatan. Tuntutan Republik Rakyat China pula adalah melalui peta dengan izin Nine Dash Line ataupun Nine Dotted Line yang mana Republik Rakyat China menuntut hampir keseluruhan Laut China Selatan. Negara-negara ASEAN tidak mengiktiraf dan mempertikaikan tuntutan tersebut kerana ianya bersandarkan kepada faktor sejarah dan bukannya peruntukan undang-undang antarabangsa termasuk Konvensyen Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu mengenai Undang-Undang Laut 1982 atau dengan izin United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS 1982. Tan Sri yang kedua, pendirian Malaysia berhubung tuntutan bertindih di Laut China Selatan adalah jelas dan konsisten. Pertama, menyadari bahawa isu ini adalah kompleks, maka ianya perlu diselesaikan secara aman melalui perbincangan dan perundingan melibatkan negara-negara yang membuat tuntutan atau dengan izin the claimant states. Kedua, penyelesaian kepada pertikaian adalah berdasarkan kepada undang-undang antarabangsa dan UNCLOS 1982 dan bukan berdasarkan tuntutan sejarah atau dengan izin historical claims. Tan Sri yang kedua, berhubungan dengan perkara ini, negara-negara ASEAN dan Republik Rakyat China telah pun menandatangani deklarasi tata laku pihak berkepentingan di Laut China Selatan atau dengan izin Declaration on the Conduct of Parties in South China Sea, DOC pada 4 November 2002. Lanjutan daripada itu, satu garis panduan mengenai pelaksanaan DOC atau dengan izin Guidelines for the Implementation of DOC telah diperakukan oleh Menteri-Menteri Luar Negeri ASEAN dan Republik Rakyat China pada tahun 2011 bagi memastikan pelaksanaan DOC yang komprehensif dan menyeluruh. Walau bagaimanapun, negara-negara ASEAN dan Republik Rakyat China mesti sentiasa berpegang kepada prinsip dan semangat DOC bagi mengekalkan keamanan dan kestabilan di Laut China Selatan. Termasuklah merealisasikan pengujudan kuota terlaku di Laut China Selatan atau dengan izin Code of Conduct in the South China Sea atau COC. Terima kasih.